السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Aku bersaksi tidak ada tuhan selain Allah Yang Satu, tiada sesama bagi-Nya, dan aku bersaksi Muhammad adalah Rasul-Nya. Allahumma, semoga Engkau mengutus, mengutus, dan memberkati Muhammad dan keluarganya serta orang-orang yang mengikuti ajaran-Nya dan mengikuti kebenaran-Nya dan mengikuti kebenaran-Nya. أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي هم بهم الله Marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jala. Dengan mempelajari arahannya dan meramal dengannya, mempelajari larangannya serta menjauhkan diri darinya. Semoga kita mendapat kasih sayang Allah di dunia dan rahmat besar Allah Taala di akhirat yang melayakkan kita ke syurga. Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 2 Jumadil Akhirah. 1445 bersamaan dengan 15 Disember 2023 tajuk yang diberi kepada kita derma organ derma alat-alat yang ada di tubuh kita ini selepas mati mempunyai derma organ arti sebuah kehidupan dan juga musaadah bantuan segera kepada saudara-saudara kita yang ditimpa banjir Para jemaah sekalian Sebagai seorang Islam Tidak ada istilah putus asa al kunud Putus asa Patah semangat Sebagai makhluk yang diamanahkan oleh Allah Untuk memakmurkan bom ini Maka kita manusia seharusnya memanfaatkan akal fikiran Yang dianugerahkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita bagi menyelesaikan sebarang permasalahan dan cabaran yang dihadapi. Kita hidup ada cabaran. Tak besar, cabaran kecil. Sama ada cabaran itu dari luar atau dari dalam. Cabaran dalam diri kita sendiri menentang nafsu. Cabaran dari luar, syaitan-syaitan, manusia dan jin yang mengacau kita. Ataupun cabaran daripada musuh-musuh luar yang cuba nak memporak-perandakan Islam. Tetapi sebagai seorang muslim, kita mesti berusaha untuk menghadapi sebarang ujian dan juga cabaran. Tajuk kita hari ini tentang berubat. Merawat penyakit. Usaha merawat penyakit ini bertepatan dengan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Usamah bin Syariq radhiyallahu anhu. Beliau berkata Kata usamah qalatil a'rab ya rasulullah allana natadawa Orang Badui, orang kampung mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, bolehkah kita berubat? Kalau sakit boleh cari ubat? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam tadawau Fa inna Allah lam yadda'an illa wada'a lahu shifa. Nabi kata berubatlah. Berubatlah. Boleh berubat, dapatkanlah rawatan kerana sesungguhnya Allah tidak menurunkan suatu penyakit melainkan dia menentukan pula untuk penyembuh penyembuhan atau ubat illa da'an wahidan kecuali satu penyakit tak ada ubat. Qalu ya Rasulullah wa mahu Sahabat bertanya Apa penyakit tak ada ubat tu Rasulullah Qal al-haram Iaitulah penyakit tua Kalau sudah tua Tak boleh lagi nak jadi muda Itu penyakit yang tidak ada ubat Rawahu termizi Wahwa hadisun sahih jadi para jemaah sekalian, maka di sini para ulama mengatakan mazhab Syafi'i mengatakan bahawa istihbab sunat elok kita berubat kalau kita ditimpa penyakit ada juga ulama mengatakan mubah maknanya mubah mana harus sunat lebih baik yang pentingnya berusaha lah untuk berubat jangan tak berubat ada setengah orang ni tawakal dia tinggi sangat orang suruh berubat di antara tempat perubatan yang ada dekat kita hospital, klinik Ai tak boleh pergi klinik, tak jadi. Habis pergi cari akar kayu dengan aku tu cerita sembuh sana air seris sana sini. Akhir sekali kaki yang membengkak sudah busuk yang akhirnya hospital tolong potong. Jadi para jemaah sekalian kita berusaha lah dengan cara kampung, dengan cara moden, dengan cara apa saja yang dibenarkan oleh Allah Azza wa Jalla sebab dalam hadis Abu Darda Nabi sebut wau boleh berubat wala wau bil harab tapi jangan pergi berubat dengan benda-benda haram rawahu Abu Dawud jadi para jemaah sekalian bidang perubatan hari ini semakin canggih apabila pemindahan organ anggota manusia dalam ini menjadi suatu realiti kes kegagalan organ yang dahulunya membawa maut kini dapat dirawat dengan kaedah pemindahan organ dan juga dengan kaedah rawatan cuci darah hemodialisis dan sebagainya kalau kita korek dalam kitab fiqah ulama salaf dan imam-imam mazhab ada mendibincangkan hukum berkaitan pemindahan organ kerana mereka berpandangan teknologi ini bakal menjadi kenyataan mana dia sebut andaian tapi akhirnya jadi sungguh. Sebab tu ulama pekoh zaman dulu dia fikir jauh. Salah satu daripada benda yang dia fikir pelik. Apa hukum solat di antara langit dengan bumi? Eh masa tu tak ada kapal terbang. Orang zaman tu ngilipal tu. Tuk guru ni bincang apa kat benda pelik lagu ni. Solat antara langit dengan bumi. Lalu ni bila mahi kapal terbang. Kau kita tahu nak solat lagu mana. Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian banyak yang andaian zaman dulu menjadi kenyataan zaman sekarang. Banyak benda pelik dulu tak pelik lah ni. Kita baca ayat Quran di akhirat esok Allah nak tayang balik segala amalan kita. Kita duk mikir lagu mana nak tayang balik. Bila mari alat-alat video ni, oh CCTV mari, semua benda boleh ditayang balik. Apa pelik dengan malaikat apa pelik dengan kuasa Allah Ta'ala nak tayang balik apa yang kita buat. Yang penting bersedialah untuk ditayang di hadapan khalayak ramai perkara yang baik-baik. Jangan sampai kita malu besar di akhirat dan dihumban ke dalam raka wal'iyazubillah. Para jemaah sekalian, khazanah fiqah Islam inilah yang menjadi asas kepada keharusan pendermaan organ. Tetapi malangnya dalam kalangan umat Islam, amalan derma organ menjadi terlalu asing berpunca dari banyaknya salah faham ada perasaan takut bahkan munculnya penolakan oleh sebilangan masyarakat tak mau mengikut statistik terkini pendermaan dan pemindahan organ di Malaysia menunjukkan hanya terdapat 836 penderma organ selepas kematian maknanya kita derma lepas mati kalau kita mati orang boleh ambil mata kornea, mata boleh tukar ke orang lain, ambil jantung, ambil apa ni buah pinggang dan sebagainya, alat-alat yang boleh ditukar. Bukan semua alat. Sejak 1976 sehingga 2023 ada 836 dari angka berkenaan hanya 111 orang penderma yang beragama Islam. Orang lain-lain itu semuanya non muslim non muslim dia bagi derma kita orang Islam tak boleh derma sebab macam-macam sebab dipanggil 13% saja jumlah ini adalah terlalu sedikit jika dibandingkan dengan jumlah pesakit kegagalan organ tahap akhir di negara kita berdasarkan jumlah terkini terdapat lebih 10000 orang pesakit yang berada dalam senarai menunggu untuk mendapatkan organ baru di Malaysia dan 99% dari jumlah senarai berkenaan sedang menunggu untuk mendapatkan buah pinggang baru. Dia buah pinggang baru ni dia orang dia boleh derma masa hidup. Tak aku bukan kata mati saja. Tapi penderma tu ninggal sebelah dia. Ninggal sebelah. biasanya keluarga-keluarga terdekat ada. Anak saudara sakit, mak saudara tolong beli, adik-beradik tolong bagi. Ada yang berani bagi. Hak ni yang di kempen ni lepas mati. Kalau tak bagi pun masuk dalam kubur. Yang makan dia ulat ya. Tapi kalau bagi adalah orang lain boleh hidup lagi. Tapi banyak cabaran. Yang saya dengar bila kita pergi kempen tempat kempen derma organ ni banyak cabaran yang soalan-soalan kekeliruan yang ditanya. Pembinaan organ adalah penggantian organ yang berpenyakit dan rosak dengan organ atau tisu yang sehat dari penderma ia adalah paling efektif dalam kes kegagalan organ tahap akhir yang tiada alternatif, tiada pilihan rawatan lagi kecuali tukar barang. Terdapat banyak bukti dalam bidang perubatan menunjukkan pemindahan organ yang telah dilaksanakan sehingga mencapai 95% kadar kejayaan. Sesungguhnya organ yang diermuahkan memberi manfaat besar per ramai insan dari sudut menyelamatkan nyawa dan meningkatkan kualiti hidup pesakit. Di sisi Islam, penderma organ adalah dianggap membuat kebajikan yang besar. Pada jemaah sekalian, dari sudut agama. Tadi kita bincang dari sudut kemasyarakatan. Dari sudut agama, derma organ telah dibenarkan oleh ulama dengan ijtihad jamai. Maknanya fatwa badan otoriti peringkat negeri, negara dan antarabangsa. Majlis Fatwa Kebangsaan di Malaysia dan jawatan kuasa fatwa negeri-negeri seawal tahun 1970 lagi termasuk dari institusi antarabangsa termasuk juga fatwa dari institusi antarabangsa seperti Majma' Al-Fiqh Al-Islami yang diperusak di Jeddah dan juga di Makkah dan la'al lajnah ad-daimah anggota tetap Majlis Fatwa Negara Arab Saudi telah mengeluarkan pandangan harus Seharusnya tiada keraguan di si muslim meneruskan niat bagi menderma organ. Pemindahan organ dibenarkan syarak atau alasan menjaga nyawa. Dalam maqasid syariah yang lima iaitu menjaga nyawa, menjaga agama, nyawa, akal, keturunan dan harta. Melalui pendermaan organ, pesakit yang dapat peluang kedua Pesakit akan mendapat peluang kedua untuk menjalani kehidupan sebagai hamba Allah dengan lebih baik di dunia ini insya Allah. Ramai pesakit mengalami masalah keuangan berikutan kos rawatan yang begitu tinggi. Sebagai contoh kos bagi setiap sesi dialisis cuci buah pinggang adalah sekitar RM300. Tiga kali seminggu RM900. Sebulan RM3,600 perlu diperuntukkan untuk dialisis saja. Jumlah ini tidak termasuk kos pengangkutan, ubat-ubatan, makan minum dan sebagainya semasa rawatan. Dengan pemindahan organ ini para pesakit tidak lagi perlu mengeluarkan kos rawatan yang tinggi. Di samping kehidupan mereka akan menjadi lebih baik setelah menjalani menjalani pemindahan organ yang tersebut. Tanpa kesedaran terhadap pendermaan organ juga akan mengundang kepada aktiviti pemerdagangan organ secara haram yang merupakan satu kesalahan dan jenayah di sisi undang-undang. Para jemaah sekalian, banyak bukti kejayaan pemindahan organ telah dilaksanakan di Malaysia memberi sinar kehidupan yang baru pada pesakit. Ada sahabat-sahabat, kawan saya sendiri, dia muda lagi. Muda lagi kena sakit buah pinggang, memang teruk dan mak saudara dia bagi sedekah buah pinggang sebelah anak saudara hidup boleh berdakwah sekarang ni aktif mak saudara juga hidup sihat wal afiat tidak jadi masalah maknanya kalau kita rasa susah nak derma secara umum bagi derma kepada orang-orang dekat yang kita kenal lah tapi masalahnya ada keundang-undang membenarkan kita hak saja organ ni saya derma tapi untuk muslim saja itu kena tanya pihak kementerian kesihatan Maksudnya, kalau kita buat lagu tu efek dia bahaya 13% ya tadi. Nanti orang yang non muslim dia tulis non. Derma aku ni tak boleh pada orang Islam. Jadi nanya pula pada orang lain. Ha, sebab itulah mereka tidak hadkan agama. Kalau hak agama dia lebih ramai, kita penderma penerima muslim tak boleh terima lagi bahaya. Jadi banyak dia punya mula basat yang dalam kepala yang perlu diperjelaskan oleh para ulama Islam. Mereka ini bukan saja dapat menjalani kehidupan yang lebih baik, malah dapat mengejarkan ibadat harian dengan mudah selepas menjalani pemindahan organ tersebut. Ia jelas menunjukkan penerimaan organ amat berarti kepada sebuah kehidupan. Oleh yang demikian, Kementerian Kesihatan Malaysia menyeru orang ramai untuk tampil ke hadapan menjadi penerima organ terutama kepada mereka yang punya ahli keluarga yang sedang mengalami kegagalan organ tahap akhir. Mana kita cuba bagi derma kepada orang yang kita kenal tiada proses pemindahan organ boleh dilaksanakan jika tiada penderma. Dalam aruh perdana dunia tanpa sempadan, pelbagai informasi berkaitan pendermaan organ yang tepat boleh diperolehi dengan mudah seperti melalui laman sesawang www.dermaorgan.gov.my dan proses pendaftaran sebagai pengikrar derma organ boleh dibuat melalui aplikasi MySejahtera Masa terawih ni bukan nak cek Covid saja. Boleh juga kita daftar untuk menderma organ. Jadi para jemaah sekalian, ana beberapa kali dijemput untuk membentangkan fatwa-fatwa di peringkat Malaysia dan antarabangsa kepada para jemaah. Akhirnya jemaah tanya, "Kita boleh bentang ni, kita dah isi borang ke tidak?" Saya kata benda ni payah. Ramai di kalangan ustaz-ustaz kita cakap bab poligami. Kelebihan poligami gini-gini, dia sendirinya seorang so itu ya bini juga. Jadi akhir sekali itulah di antara punca sebab mungkin kurang mendapat sambutan sebab yang yang bab keluar fatwa di mereka tidak meluluskan. Dia sendiri tu kena tanda tangan dulu untuk derma organ rasa-rasanya barulah orang lain akan semangat untuk menderma wallahu alam. Para jemaah sekalian Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah SWT akan menyelamatkan kita semua daripada segala wabak penyakit, penyakit-penyakit kronik. Di antara doa yang kita baca Allah ma'ini a'udzubika, doa yang kita baca daripada zaman Covid lagi, sampai hari ini pun kena baca doa tu, jangan tunggu tunggu Covid mari pula baru nak baca. Ha, sebab doa ni doa yang dia panggil konferensif yang umum, Allah inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal juzam wa min sayyil asqam dalam doa tu dimasuk wa min sayyid asqam kita minta berlindung Allah Taala daripada baras gila juzam dan penyakit-penyakit yang berbahaya inilah penyakit kronik ini sakit buah pinggang sakit kencing manis yang melampau sakit yang orang panggil sakit kronik lah senangnya kita kata sakit kronik maka kita minta doa dengan Allah Subhanahu Taala dengan doa yang tersebut mula-mula Allah selamatkan kita perbanyakkanlah melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang bawa kemurkan Allah Subhanahu wa taala ingatlah bahawa melakukan maksiat mengundang bala Allah azza wajalla sebab itulah bila ada apa-apa orang nak anjur maksiat dalam negara kita wajib kita larang ingkar tentang sebab dengan ada maksiat akan adanya bala mengambil riba rasuah salah guna kuasa menindas orang-orang yang tidak bersama dengan kita mengambil bahan-bahan yang memabukkan candu, dadah termasuklah anak-anak mereka yang bernama rokok adalah perbuatan haram yang membawa kehinaan dunia dan akhirat maka kerana itu para jemaah sekalian kita kena berhati-hati dengan semua perkara yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla jangan dibuat jangan disokong, jangan disalurkan sebab ianya mengundang bala daripada Allah Azza wa Jalla. Akhirnya pihak khutbah menyeru tuan-tuan dan puan-puan yang belum mengeluarkan zakat supaya keluarlah zakat dan wakaf yang telah dilancarkan oleh Majlis Agama Islam Negeri yang dipertanggungjawabkan untuk menguruskan zakat di negeri kita ini dan negeri-negeri mereka yang lain yang dengar khutbah kita di luar kawasan mana setiap negeri ada je pusat pengutang zakat yang mereka perlu uh, untuk membayar di sana dan dapat resit cukai, pelepasan cukai itu faedahnya kita kata Alhamdulillah dan jangan lupa doakan saudara-saudara kita di Palestin yang sedang diganyang oleh Yahudi dengan bermacam-macam cara yang mereka buat kita mengatakan itulah perbuatan mereka yang jahat yang Allah SWT akan balaskan ke atas mereka kalau mereka tidak berhenti dan tidak bertobat daripada kejahatan yang mereka lakukan berbekalah kita ke akhirat dengan bekalan yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita minggu ini kawasan kita dilanda oleh dijenguk oleh air walaupun tidak besar tapi sudah ada sahabat-sahabat kita yang berpindah ke tempat bantuan banjir apa ni perpindahan banjir Maka yang pertama sekali seruan kita kepada para jemaah yang pertama kita letakkan banji ini Allah Taala uji kita. Jangan jadikan dia pesta air. Biarkan anak-anak kita duk main air. Yang perempuan yang laki-laki tak tutup aurat pula perempuan tersengih-sengih. Duduk main air dengan baju basahnya, kita kata jangan. Cukuplah Allah hantar mari sikit. Itu pun rumah kita yang tinggi selamat, rumah kawan-kawan kita sudah masuk air. Jadi jangan jadikan budak-budak berpesta dengan banjir kerana itu peringatan daripada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, isu banjir ini dia perlu bantuan segera. Maknanya bila rumah dia naik air, kita kena bawa dia keluar. Pergi satu tempat, tak kira di balai raya ke di sekolah ke di masjid ke di rumah jiran-jiran ke. Masa itulah kita kena beri makanan kepada dia. Jangan tunggu telefon kebajikan masyarakat talipo gotok woki okay, lah. kita yang ada di sekitar memberi pertolongan kepada sahabat sebab biasanya orang yang pindah tu rumah dia tak bukan tenggelam total pun cuma air masuk bawah rumah ada yang masuk dalam rumah tapi mereka masih sihat wal afiat jadi dia perlu bantuan segera jangan tunggu nak isi borang baru nak bagi bantuan lah kerana dia masa tu ya air pun kadang-kadang mari setengah hari turun tapi air ni di dipandai mari setengah hari kena pindahlah kita ya, takutnya mari besar. Nah, lebih-lebih lagi kamu kita hidup di kawasan ini yang pernah mengalami pengalaman 24 Disember 2014 dulu. Lulu kita main-main ya. Sejak eh, sekejap lagi turun tu. Tapi mari pengalaman 2014 semua orang fobia. Nampak air naik sikit mula nak pindah. Jadi bantuan segera diperlukan. Peringatan yang ketiga kepada wartawan banjir dia ya, macam-macam wartawan ada wartawan banjir ada wartawan eksiden, semua ada wartawan banjir kena jujur dengan gambar yang diambil ambil gambar air naik tanya orang sekitar air ni air banjir ke air hujan bertakung sini kita air hujan je ni hujan boleh turun, tulis tu ini air hujan melintasi kawasan boleh lalu dengan kereta pada jam sekian tarikh sekian ni ada setengah tu duduk sebar gambar tak apa-apa tau lepas Rumah orang tu tergelam umur, Kita kata jangan Menyebabkan orang panik Orang jadi takut Orang jadi terkejut Dengan suasana yang berlaku Sebab laporan kita tidak penuh Nak jadi wartawan Biar ada etika Jangan ada suka-suka Lambung gambar Tak tahu cerita lah, Kalau boleh tulis atas gambar Hari ini 15 hari bulan 12 Tahun 23 Jam 10 pagi Di sini Pukul 3 petang Dah tak ada air Tulis balik Gambar ni tak jadi dah Air dah surut Nak kerja Kerja betul-betul jangan menimbulkan uh, orang panggil kegerunan ataupun kegelisahan kepada masyarakat itulah uh, nasihat kita kepada para jemaah muslimin dan muslimat sekalian dan sentiasalah kita berdoa kepada Allah SWT minta Allah SWT selamatkan kawasan kita gelombang-gelombang ni tak tahu bila dia datang hari ni baru katanya baru kali yang kedua di Kuala Krai kita tahu berapa kali jadi kita doa supaya yang datang dah cukup ya rabbi kalau tak datang lagi pun lebih baik. Kalau datang juga kita minta Allah selamatkan kawasan kita dan kawasan sahabat-sahabat kita. Jadi para jemaah sekalian banyakkanlah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima